Berita gembira buat penyokong Johor Darul Tazim FC, JDT FC hari ini apabila dua perkembangan positif mula diperkatakan dalam kalangan peminat bola sepak tempatan. Dalam suasana pasukan sedang membuat persiapan rapi untuk baki saingan musim ini, khabar baik seperti ini sudah tentu memberikan suntikan moral bukan sahaja kepada pemain dan barisan kejurulatihan, malah kepada seluruh komuniti Harimau Selatan. Fokus utama perbincangan ketika ini adalah berkaitan status tiga pemain warisan serta implikasinya terhadap perancangan skuad JDT dan juga pasukan kebangsaan Malaysia. Untuk sekian lama, isu pemain warisan menjadi topik hangat dalam bola sepak Malaysia. Ia bukan sahaja melibatkan proses dokumentasi dan kelulusan, malah turut berkait rapat dengan peraturan FIFA yang cukup ketat. JDT sebagai sebuah kelab yang sentiasa berfikir jauh ke hadapan dilihat antara pasukan yang paling agresif dalam meneroka potensi pemain warisan bagi memperkuatkan skuad mereka. Justeru, apabila timbul berita bahawa FIFA dikatakan telah menarik balik atau melonggarkan hukuman yang melibatkan tiga pemain warisan, ramai pihak mula melihatnya sebagai satu perkembangan yang sangat positif. Sekiranya perkara ini benar-benar dimuktamadkan, ia membawa makna besar kepada JDT. Tiga pemain warisan tersebut berpotensi untuk kembali beraksi tanpa sekatan, sekaligus membuka lebih banyak pilihan taktikal kepada jurulatih. Dalam bola sepak moden, kedalaman skuad amat penting, lebih-lebih lagi apabila pasukan bersaing di pelbagai kejohanan seperti Liga Super, Piala Malaysia, Piala FA dan juga pertandingan peringkat Asia. Kehadiran pemain warisan yang berkualiti mampu memberikan keseimbangan dari segi pengalaman, fizikal dan kefahaman taktikal. Selain itu, berita ini juga boleh memberi kesan langsung kepada prestasi JDT di pentas antarabangsa. Seperti yang diketahui, JDT sentiasa meletakkan sasaran tinggi dalam kejohanan AFC dan tidak lagi mahu sekadar menjadi pelengkap jadual. Mereka mahu melangkah lebih jauh dan bersaing secara kompetitif dengan kelab-kelab besar dari Jepun, Korea Selatan, China dan Timur Tengah. Untuk mencapai tahap tersebut, kelab memerlukan pemain yang bukan sahaja berbakat, tetapi juga memiliki pengalaman bermain dalam persekitaran bola sepak yang lebih mencabar. Pemain warisan sering kali membawa kelebihan ini kerana mereka mungkin pernah beraksi di liga luar negara yang lebih kompetitif. Dalam masa yang sama, perkembangan ini juga dilihat sebagai satu berita gembira kepada bola sepak Malaysia secara keseluruhan. Jika tiga pemain warisan ini akhirnya dibenarkan beraksi tanpa sebarang halangan, ia boleh membuka jalan kepada lebih ramai pemain lain untuk mengikuti jejak langkah yang sama. Sudah tentu, proses pemilihan dan pengesahan perlu dilakukan dengan teliti agar tidak menimbulkan sebarang isu di kemudian hari. Namun, ia tetap satu isyarat positif bahawa usaha untuk memperkukuhkan pasukan melalui saluran yang sah dan mengikut peraturan antarabangsa boleh membuahkan hasil. Berita gembira kedua yang sering dikaitkan dengan situasi ini adalah kesan psikologi terhadap skuad JDT sendiri. Apabila pemain mengetahui bahawa rakan sepasukan mereka tidak lagi dibelenggu oleh isu kelayakan atau hukuman, fokus pasukan dapat diberikan sepenuhnya kepada aspek prestasi di atas padang. Ini sangat penting dalam fasa kritikal musim di mana setiap perlawanan membawa nilai yang besar. Kestabilan emosi dan mental pemain sering kali menjadi faktor penentu antara kemenangan dan kekalahan. Penyokong JDT pula pastinya menyambut baik perkembangan ini. Mereka dikenali sebagai antara penyokong paling setia dan bersemangat di Malaysia. Setiap berita positif mengenai kelab kesayangan mereka akan meningkatkan lagi keyakinan bahawa JDT berada di landasan yang betul untuk terus mendominasi bola sepak tempatan. Dalam konteks ini, khabar mengenai FIFA dan pemain warisan bukan sekadar isu pentadbiran, tetapi simbol kepada kejayaan pengurusan kelab yang profesional dan berpandangan jauh. Dari sudut pengurusan, JDT sering dipuji kerana ketegasan dan ketelitian mereka dalam menguruskan hal-hal berkaitan peraturan. Jika benar FIFA telah menarik balik hukuman atau memberikan kelonggaran tertentu, ia menunjukkan bahawa dokumentasi dan hujah yang dikemukakan oleh pihak kelab adalah kukuh. Ini sekaligus mengukuhkan reputasi JDT sebagai sebuah kelab yang bukan sahaja kuat di atas padang, tetapi juga cekap di belakang tabir. Dalam jangka panjang, situasi ini boleh menjadi titik perubahan kepada cara kelab-kelab Malaysia lain melihat isu pemain warisan. Ia mungkin mendorong lebih banyak pelaburan dalam pencarian bakat dan kajian latar belakang pemain yang mempunyai pertalian sah dengan negara. Namun, semua ini perlu dilakukan secara beretika dan telus agar integriti bola sepak Malaysia terus terpelihara. Akhirnya, dua berita gembira yang dikaitkan dengan JDTFC hari ini memberikan gambaran bahawa masa depan kelab ini masih cerah. Walaupun cabaran sentiasa ada, pendekatan profesional, perancangan rapi dan sokongan padu penyokong menjadi asas kukuh kepada kejayaan berterusan. Isu pemain warisan dan keputusan FIFA mungkin kelihatan rumit, tetapi jika ditangani dengan betul, ia boleh menjadi pemangkin kepada satu era baharu yang lebih cemerlang untuk JDTFC dan juga bola sepak Malaysia secara keseluruhan.